Okay, kita pergi kepada soalan enam. So, satu pasukan debate, tiga orang akan dipilih. So, kalau bunyi macam ini, dia tak kata debate itu ada pembentang pertama, kedua, semua tu. Maksudnya susunan tak penting lah ya. Eh. So, nanti awak pakai C betul lah. Eh? Pakai C betul. Okay, dia nak pilih tiga orang. Kamu tengok eh, bila cikgu nampak soalan ini, dia kata nak tiga orang. Eh, cikgu pun baca ayat seterusnya. Yang cikgu akan nampak di sini, tak kisah awak ada berapa kes, Cikgu akan pastikan jumlah ini mesti tiga. Contohnya dua tambah satu, satu tambah dua. Ini ah ini tiga. Kalau cikgu nampak di sini jumlah dia bukan tiga, cikgu tahu ada lah kesalahan sudah. Eh? Okay, lepas tu dia dipilih daripada empat lelaki, enam perempuan. Kita nak pilih tiga orang ya. Eh? Okey, cari berapakah cara pasukan di bag ini boleh dibentuk kalau dia terdiri pada ah, Uh, ah, selalu ayat ini ya, eh, sekurang-kurangnya, selebih-lebihnya ialah soalan ada kes punya lah. So, sekurang-kurangnya satu perempuan. Uh, ini siapa punya soalan anak? Fatin, uh, tepang ya. ini perempuan ke pelakang tu perempuan? Uh, pelakang perempuan. Okay, pelakang ya. Eh? So, ini kumpulan perempuan. So, bila sekurang-kurangnya satu perempuan, okay, Fatin kata nak satu lah boleh. Ataupun makin banyak. Dua. Yang ini perempuan ke lelaki? pes 3 ah, ni okay, perempuan saja. Eh perempuan saja. Perempuan saja. Kenapa berhenti di 3 tak pergi kepada 4? Dah 3 orang je boleh satu. Ah, empat. sudah cukup 3 orang. Ingat ya, eh, bila makin lama makin besar, kita kena tahu bila kita nak berhenti. Dua sebab kita berhenti. Ah bukan, dua keadaan kita mungkin berhenti iaitu berapa orang kita nak. Contohnya soalan ini kita hanya nak 3 orang. So sampai 3 kita berhenti. Satu lagi kemungkinan eh, mungkin kita nak ramai tapi perempuan yang ada paru paru berapa orang contohnya perempuan yang ada paru dua orang maka soalan ini cukup penting case dua. Kes tiga tak ada sebab perempuan tak cukup. Ha, ada dua dua kemungkinan benda itu kita terpaksa penti eh. So bila awak fikir perempuan macam dia katalah nak cukup tiga orang kita kena top up dengan lelaki lah eh. Okey. So kalau satu perempuan maksudnya dua lelaki, kalau dua perempuan satu lelaki, kalau tiga perempuan maksudnya tak ada lelaki. So betul lah. Okay, so setiap kes itu awak darat. Tengok tengok cikgu cek. Ah ya, okay, lelaki empat, perempuan enam. Okay, betul eh? So tapak semua jawapan ini awak jumlahkan. Okay, tapak jawapan untuk ini awak jumlahkan. Okay, dalam exam eh, tolong tulis ya eh, yang apa awak darat ini baru tulis jawapan macam Fatim Poh ini. Okay, lepas tu bila sampai jawapan tolong tulis apa tanpa apa tanpa apa sama dengan apa jangan terus bagi saya satu-satu enam saja. Sebab awak akan dipekalkan maka kaedah dah. Eh? Okay, B. Apa cerita pula? Okay, selebih-lebihnya seorang lelaki. So, maksudnya sama juga kan? lelaki, belakang perempuan ni. Ah, eh? uh, uh, uh. Okay, so. Okay, so untuk kes pertama tak ada lelaki lah. Betul? Uh, uh. okay. Ha, Sebab kurang-kurangnya. So, apa apa kan kita tengok eh. selebih-lebihnya seorang perempuan so maksudnya satu perempuan boleh kalau selebih-lebihnya satu perempuan ialah makin lama makin kurang kalau makin lama makin kurang kita akan berhenti di kosong eh kita akan berhenti di kosong tapi kosong boleh tak tulis ha eh okay, boleh tak tulis ini sebenarnya ialah 4 c kosong tapi memang boleh tak tulis ini okay, so mak maksudnya kita tak tak pilih tak pilih lelaki okey So untuk satu lelaki, kali ini kita kena top up dengan perempuan lah ya. Eh. So satu lelaki, dua perempuan ataupun semua perempuan. Okay. Sebenarnya kalau tak silap saya benda ini ada kan? Sudah ada di atas ini sebenarnya. 60 dan 20. Tapi kalau tak perasan buat semula pun tak ada masalah. Eh? Buat semula pun tak ada masalah. Dapat jawapan 80. Okey betul? Kalau ada apa nak tanya terus tanya. Eh? Jangan jangan diam-diam di situ. Eh? Terus tanya, cikgu macam ini boleh tak? Macam itu boleh? Sebab soalan jenis ini, lain orang, lain cara penyelesaian dia. Katakanlah eh. Dan, tapi jawapan mesti sama. Eh, Jawapan mesti sama. Tapi mungkin cara awak nak uh, fikirkan benda ini mungkin berbeza eh. So cikgu ikut kawan kamu. Ada apa cakap eh? Okey soalan tujuh, satu jawatan kuasa rukun negara empat orang. Terdiri daripada. So, sekali lagi kamu tengok, ya, cikgu pilih jawatan kuasa tapi cikgu tak kata siapa pengerusi, siapa naik pengerusi, siapa setiausaha. So, ini adalah soalan kabungan sebab tidak ada perbezaan jawatan, maka susunan tak penting. So, cikgu mesti nampak si, eh, nampak faktor yang oh, oh, Okay. Uh, okay. Di sini uh, kalau soalan pertama ini kita akan jawab sebagai soalan C lah. Tapi untuk bila sampai B, dia akan jadi susunan sebab mereka pekambah. Ha, so nanti ini jadi P balik Eh. Ini jadi P balik. Okay, so kita kali ini ada enam lelaki, tiga perempuan. Yang kita nak pilih ialah empat orang Eh. Okay, dalam ini termasuk sepasang suami isteri. Okay, maksudnya suami isteri itu uh, satu lelaki, satu perempuan lah eh. Kalau dia ada satu pasang suami isteri ya, yeah? okay. Kalau pasangan itu mesti terlibat dalam kumpulan itu, so maksudnya akhirnya kita pilih berapa orang. Uh, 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 Fatim pilih berapa orang? Empat. Tapi satu pasang suami isteri orang. itu mesti pakai dalam kumpulan tu. Satu, dua orang. Kita hanya perlu pilih dua orang lah. Empat orang, sepasang suami isteri sudah wajib masuk. Sebenarnya kita hanya pilih dua orang. Kita hanya pilih dua orang. Daripada berapa orang? Tujuh. Tujuh. Sebab original sini ada sembilan orang. So kita kena tolak dua orang ini. So itu yang dapat tujuh orang. So tujuh C dua. Tidak perlu ada ini. Kalau factoria ya, maksudnya susunan penting juga tu uh, sepasang suami isteri ini tak kisah siapa pilih dulu. So tak ada ini. Tak ada ini. Terus 7C2 sahaja. Boleh eh? So jawapan berapa kira semula? 21. 21. Kenapa jawapan dia 28 ya? Eh? Kejauh, 4 orang 9. 9. Sembilan tolak dua, tujuh Lepas tu saya nak pilih dua orang Dua puluh satu ah? Salah jawapan dia ha, 21. Ada orang dapat jawapan dua puluh lapan tak? Cikgu takut cikgu kita ter tertinggal apa-apa Ada tak sesiapa dapat jawapan dua puluh lapan? Tak ada eh? Yang lain yang buat itu kamu tapak sama ke 21 ataupun 42. Ada orang tapak nombor selain daripada dua nombor ini? Semua diam. Okey, 42 memang salah sebab dua suami isteri tak payah susung eh. tadi cikgu pun pelik. Kenapa ada factorial di sini? Okey, B. Jawatan kuasa yang terpilih, maksudnya daripada empat orang yang kita pilih itulah, iaitu Sepasang suami, isteri dan lelaki dua orang, tak tahulah lelaki perempuan dua orang dengan syarat pasangan itu mesti duduk uh, Sebelah menimpa, so Maksudnya ini soalan kes ikat lah, kalau kamu ingat waktu cikgu mengajar Cikgu buat tori, baby trolley baby, baby tu Kan ingat tak cikgu buat trik Trik yang uh, tuan tri ha. punya trolley tu, ha, itu cerita dia So suami, isteri kena ikat So untuk ikat suami isteri ini dua faktoria. Okey lepas tu nak susun pendek uh, ini kita ada tiga faktorial. Maksudnya dua yang normal, dua yang normal, satu yang special. Okey. so tiga faktor ya. Okay, so kita dapat jawapan 12. Okey betul. Boleh? Bila kita jawab B ni sebab dia kata jawatan kuasa terpilih Kita angkat kita sudah pilih empat orang tu Daripada empat orang tu kita buat fikiran macam mana nak susun empat orang ni eh? So ada dua belas cara Okay soalan lapan Enam CN lepek besar daripada satu Senaraikan semua nilai nilai yang mungkin pagi N Untuk siapa yang tak earthy buat Soalan ni sebenarnya soalan konsep tau Memang terus tulis jawapan sahaja Okay. Tapi katakan dalam exam, cikgu saya tak erti buat. Sebenarnya apa yang awak boleh buat ialah okay, 6 CN. Apa nilai N yang mungkin? Kamu tahu kan nilai ini mesti kurang, tak mungkin lebih daripada 6. So apakah nilai mungkin bagi N? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada tujuh kemungkinan saja sebenarnya. So untuk siapa eh tak tahu kenapa Fatim tahu 1 sampai 5. Maka apa yang awak buat? Apa yang awak buat? Awak pergi tekanlah 6C0 berapa? 6C1 berapa? 6C2 berapa? 6C3 berapa? 6C4 berapa? 6C5 berapa? 6C6 berapa? So awak akan dapat hanya ini saja dia lebih daripada 1. Di mana 6C0 ialah 1, 6C0 ialah 1. 6C6 juga ialah 1. Okey, so jawapan ini betul. Jawapan ini tak ada pengiraan sebenarnya, sepatutnya faham saja. Hanya kalau untuk soalan 8A ini awak boleh uh, test semua kemungkinan yang ada. Ada uh, daripada kita duduk situ tidur, kita cubalah kalau ada masa lebih. Ah uh, kalau tak ada masa lebih jangan ah, eh? Ini masa tak cukup. Okey, soalan 8B ini sebenarnya pun satu soalan konsep tau, okey. Eh? Satu soalan konsep uh, tapi kawan kamu cuba buat ini cikgu tengok eh. Okey, diberi YCM sama dengan YCN. Ungkapkan Y dalam sebutan M dan N. So, kawan kamu masuk ke dalam formula NCR. Lepas tu, dia kumpulkan Y di satu tempat. N di satu tempat. Lepas tu, dia potong. Dia tapak ini. Okey, hanya kalau awak jawab sampai sini, memang tak sampai lagi jawapan dia lah. Tapi nak terus buat pun tak boleh. Nak terus buat pun tak boleh. Sebab tak, tak, nampak sambungan dia di mana. Kalau N dan M ini ialah nombor. Aa, boleh kita sambung lagi. Tapi sekarang ini tak bukan nombor. So, nombor dengan ini memang tak mungkin. Eh? Okay. Eh? Okay. Apa yang buat ini tak salah dari segi uh, Azim Radia. Hanya dia tidak bawa kita kepada jawapan dia. Eh? Sebenarnya so, soalan ini ialah satu soalan konsep. Eh? Okay. Soalan konsep. Okey. Cikgu tanya kamu, apa maksudnya? Apa maksudnya 5C3? Kita ada berapa barang? Pating kalau 5C3. Adalah ada Akan barang tapi 3 orang. barang ha. je boleh susun. Ha okey. Kalau 5C3 ini maksudnya cikgu cakap orang ada ada 5 orang. Okey ada 5 pelajar okey 5 orang. Tapi cikgu hanya pilih 3 orang. Kalau cikgu pilih 3 orang, maksudnya cikgu tak pilih berapa orang? ni. Kalau lima orang saya pilih tiga orang, so dengan satu cara lagi saya cakap ialah daripada lima orang ini, cikgu tak pilih berapa orang? Dua. Lima orang pilih tiga. Maksudnya ada dua tak kena pilih. Saya rasa cikgu pernah terangkan dalam kelas. Cikgu pakai uh, example uh, pelajar hadir tak hadir. Ha. Contohnya sel uh, macam sekarang, okay, macam pagi ini. 5K1 yang hadir agen dua, eh hadir agen. Yang hadir kelas 2 orang. Kamu rasa bila cikgu nak hantar laporan berapa pelaj uh, kehadiran 5K1? Cikgu akan cakap dengan pengetua, "Okey, pelajar yang hadir ke cikgu akan cakap pelajar yang tak hadir." 23 orang, 2 orang hadir. Kalau saya nak hantar laporan mana satu lebih senang? Cikgu akan hantar laporan pelajar yang hadir. Sebab perlu dua orang aja. Kalau cikgu nak hantar laporan pelajar tak terhadir, 21 orang cikgu cikgu tu tulis nama dia. So sama juga keadaan ini ya. Eh. So pilih lima orang, kita pilih tiga orang. Maksudnya kalau kita cakap dengan arah terbalik ialah kita tak pilih dua orang. So ada berapa cara saya pilih tiga orang akan sama dengan berapa cara saya tak pilih dua orang. Sama ceritanya. Sama ceritanya. Okay. Eh. So kalau sekarang kamu temu tengok, tengok eh YCM sama dengan YCN. Okey? YCM sama dengan YCN. So kamu fikir dengan uh, idea ini pilih dengan tak pilih. Kalau sekarang saya ada Y orang tak tahu berapa M saya pilih okey maka berapa tak akan dipilih. Kalau semua ada Y orang M orang dipilih berapa orang tak dipilih? Mana macam mana awak dapat dua tadi? Tadi uh, kenapa awak tolak tiga? Awak buat lima tolak tiga kan? So kalau untuk case ini apa tolak apa? Yang ini awak buat y lima tolak, tolak tiga awak dapat dua. Sekarang Y tolak M Ah, ha, Y tolak M So yang tak kena pilih ialah Y tolak M Tapi sebelah sini saya gunakan simbol N So apa yang kita tahu ialah Y tolak M Sama dengan N Okay soalan nak apa eh Soalan suruh kita ungkapkan Y dalam sebutan M dan N Dia nak Y sama dengan So kita buatlah Y sama dengan M tambah Okey, kalau kamu tak percaya kamu boleh cuba Ah eh. kita cuba. Okey, kita ada berapa orang? Okey. Kita cuba. Saya ah. ha? uh, ada typo saya buat tu. Apa dia? Saya tu salah tulis. Itu ya, uh, okey. ah, n factorial. Mana boleh potong? Yang tu sebenarnya m. Ah, oh, okey. Uh, tambah lagi satu masalah eh. Eh sorry, sorry saya saya salah. Power itu M. Ha, kalau macam ni ah ha, memang tak boleh potong. Laki teruk keadaan kan. Ha, okay. Eh, tapi pun memang tak boleh tolong kita buat apa-apa eh. So dia memang pekan mula dengan ini. Dia mula dengan konsep ini. Eh, kalau kamu tak percaya kita boleh buat test berapa eh. Okey, so contohnya tadi sini ada lima, ini tiga, ini dua lah. Okey. So kalau ikut ini, satu ialah YCM, satu ialah YCN. Kamu faham tak kalau cikgu buat jadual macam ni? Okey. Uh, Afiq, awak tekan 5C3. Uh, akhir, awak tekan 5C2. Faham maksudnya? Ha? Faham, faham boleh kan? Ha? Okey. Uh, Okey, Hanan. Awak nak Y berapa cikgu awak? Apa-apa nombor? Tujuh. Tujuh. Okey. Uh, okay. Tujuh ialah apa tak apa sesuka hati awak. Apa Tujuh ialah apa tambah apa. Sebab kita nak ini Y sama dengan M tambah N. Fikirkan dua nombor. Bila saya tambah, saya boleh dapat tujuh. Tambah tambah tiga. Okey boleh. So Hana, you tekan ini. Tahu apa nak tekan? Tahu. Tahu ha? Okey. Irene tekan ini. Faham apa nak buat? Irene faham Okay Okey, tekan. Okey, sampai siapa? Okey, Syifa Pakai satu nombor. Sesuka hati you eh 8 okey you nak apa tambah apa pet tambah pet pet tambah pet boleh ke uh, cikgu check up uh, boleh tapi kalau 8 tambah 4 sini cikgu tak payah tekan lah sebab ini pun yc 4 ini yc 4 mesti sama <coughs> ha fikir nombor 2 tambah 6 2 tambah 6 2 tambah 6 okey so sifar you tekan ini ya eh? fating you tekan ini okey kita tengok betul tak sebab ikut arahan kita bila y sama dengan y sama dengan m tanpa n, so sepatutnya ini sama dengan ini, betul ke? Okay, Afiq jawapan kamu? Ah sepuluh. Okay. Sepuluh. Nah, kan betul. Okay, Hanan? Tiga lima. Tiga lima. Irin? Tiga lima. Kan, okay. anggota pak sama. Eh, uh, ini apa, Syifa 28 Fatin? 28 ah, okay. So itu dia eh. So sebenarnya soalan B ini uji konsep no? okay. Bilangan uh, Berapa cara kita pilih Sebenarnya sama dengan berapa cara kita tak pilih nah, Macam cikgu selalu suka Ialah gunakan kehadiran uh, Example ialah semasa kita hantar laporan Kehadiran, uh, monitor Nak hantar kehadiran uh, pelajar hadir Dengan tak hadir kepada guru kelas tahun ni tak buat kerja itu kan. Okay. Ha, dulu kan selalu kena puak. Pandai-pandai lah. Kalau hari ini ramai tak hadir, hantar kepada uh, guru kelas siapa yang hadir cukup. Ha, tak dekat-dekat dengan -dekat raya. Seramai orang tak hadir kan. Ha, hantarlah siapa yang hadir cukup. Ha, kalau hari ini seorang saja tak hadir, janganlah pergi buat kerja. Hantar cikgu ini semua yang hadir. Hantar cakap je lah dengan cikgu. Guru kelas, cikgu. Uh, Hanan tak hadir hari ini. Ha, contoh kan. Ha? Eh, boleh ya? Eh? So, soalan ini sebenarnya uji konsep memang dia hanya ada satu maka kepada jawapan ini saja. Kalau dia ada dua maka, satu maka ini, satu maka bawah ini. Memang tidak melipatkan formula sebenarnya. Melipatkan formula pun tak boleh sampai jawapan dia. Okay. okay soalan sembilan ini sebenarnya ialah soalan SPM tau. Tahun bila saya tak ingat. Okay, soalan sembilan. Tahun tu bila soalan keluar, kebanyakan orang jam. Apa nak buat? Sebab dia soalan uji konsep. Okey, soalan 9A kali ini kita nak susung 6 orang. Maksudnya kita susung semua dalam bulatan. So kamu ingat formula dia lain kan? Okey, kalau susung 6 orang sebaris 6 faktorial, n faktorial. Tapi sekarang dalam satu bulatan. So kalau kamu masih ingat formula dia ialah m tolak 1 faktorial. So awak dapat jawapan 120, betul? Okey. Sekarang ada berapakah pilih atau ah, kalau dia bagi bilangan pilih atau kita pun tahu itu susunan penting. Ya. Eh. Ah, perkataan mengusung pun kita tahu susunan penting. Okay. Dia nak susunkan perkataan sukses ini dalam satu baris. So kalau kamu tengok, ya, eh, sini ada objek secaman. C dua kali, S tiga kali. Semua ada berapa huruf? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Okay. Semua tujuh huruf. Okay. Semua tujuh huruf. Tapi kita ada dua faktoria di bawah dan tiga faktoria di bawah sebab ada objek secaman. So masuk formula kira-kira dapat jawapan. Eh, okay. kira-kira dapat jawapan. So takut kamu lupa formula ini saja. Dalam bulatan dengan ada objek secaman. Ini sebenarnya sukatan baru. Kalau abang kakak kamu kita tak ada soalan ini. Eh, okay, kita tak ada soalan ini Tapi kamu punya sekarang ada eh Susun dalam bulatan Susun dalam bulatan yang boleh terbalik Kemudian ada objek secama Ada tambahan tiga, tiga benda baru eh Cikgu pun baru pertama kali belajar rumus ini sebenarnya Okey soalan sepuluh Ada empat huruf daripada perkataan sekolah Disusun dalam bulatan eh Okey kamu tengok ini eh? Sini bulatan eh, okay, Dia bulatan Okey, ada objek secaman tak? Okey, tak ada objek secaman eh. Tapi sebenarnya memang diisukan lah eh. Kalau benda ini bulatan tak ada objek secaman punya. Kalau ada pun kita fikirlah eh. Uh, oh pilih sebahagian. Uh. In case ini tidak akan tanya yang susung uh, apa? Yang ada objek secaman. Tapi kalau ada boleh buat juga. Tapi panjang cerita dia lah. Eh? Daripada 2, 4, 6, 7. Ada 7 huruf. Kita pilih 4 dan nak susun dalam bulatan ya. Eh? So kalau sekarang tusun sebaris ialah 7C4 kan. Tapi kalau dalam satu bulatan kalau kamu ingat ini formula dia. MPR bagi A. Formula ini kena hafaz sendiri ya. Eh? So awak masuk saja dapat jawapan. Tak ada apa benda eh? Ini soalan biasa saja. Okey kali ini ini dia untuk membuat gelang. Kalau buat kerang kamu tahu ini ialah dalam bulatan dan benda itu boleh terbalik. So formula dia lain. Long formula dia ada dua lagi di sini. Okay? Ha, formula dia ada dua. So sekarang 10 ambil 7. So masuk formula sajalah. 10P7, 2 kemudian 7. Ini memang formula-formula yang ada dalam modi ya, yang awak sepatutnya hafaz. Okay? Yang awak sepatutnya hafaz. Ini memang rumus dia. Okay? Kamu kena hafaz bila kes ini apa rumus dia. Bila kes itu apa rumus dia. Khasnya bila melipatkan bulatan dan jenis yang terbalik tak terbalik, terbalik kemudian secaman. Ini memang benda baru dalam sukatan kita. Eh? So kamu dapat jawapan. Cikgu cek kejap. Eh? Ah. Okey, potong. 43200. Habis. Okey, kita pergi kepada soalan 11. Okey, kira bilangan nombor empat digit. Kita nak susun empat aja. Eh? Kita nak susun empat yang boleh dipentuk daripada satu, dua, tiga, empat. Ada lima digit. Okey, di sini dia kata tanpa ulangan. So kita boleh pakai pilih atur lah. 5P4. Lantang. Macam mana kita nak buat? Nak ambil empat digit, kita nak bentukkan nombor empat digit daripada nombor yang ada dan nombor boleh berulang. Ada berapa cara? Ini kita kena pakai rumus apa? Hmm. Airi? Kalau boleh, perulang. Ingat tak nota semalam? Oh, kalau, ya? ha. Kalau boleh, perulang. Kita kena pakai rumus apa? Boleh, perulang. Ha. So, saya sekarang kalau cikgu ada lima TG ini, Cikgu nak bentukkan nombor empat digit dan nombor itu boleh berulang. Maksudnya cikgu boleh letak contohnya dua, dua, tiga, enam. Boleh. Kalau untuk soalan ini tak boleh sebab dia tak benarkan kita ulang. Kita mesti ambil nombor berbeza. Contohnya dua, tiga, enam, tujuh. Tapi kalau sekarang soalan saya kata boleh berulang. Macam nak buat? Sebab ini ada dalam sukatan kamu eh. Macam nak buat? Yang pendarapan tu ke? Ah ya, petua pendarapan itu. Cuba recall balik macam mana petua pendarapan. Kita nak buat empat digit. Berapa cara untuk isi tempat pertama ini? Empat. Saya ada lima digit. Nak susun empat. Oh 4. lima. Okey lima. Nombor boleh berulang. So berapa cara lagi saya nak susun tempat ini? Lima. ah ha, masih lima sebab nombor yang telah digunakan masih boleh digunakan. Ini? Lima. Ha, ini? Lima. Uh, Pertua pendarapan maksudnya Hubungan dia ialah darah So apa jawapan dia? 625 Okay Ini kalau dia kata berulang lah ya uh, Tapi bukan untuk soalan inilah Soalan ini memang ini sudah betul right? Hanya cikgu tambah untuk kamu lah Mana tahu tiba-tiba dia, dia nak tanya perulang uh, Kalau dia tanya berulang Tidak boleh gunakan 5P4 dia Kita kena gunakan Eh, kalau boleh perulan, tidak boleh gunakan pilih atau punya rumus ya. Eh. Kita kena gunakan petua pendarapan. Boleh ya? Eh? Jarang diuji. Tapi kalau dia nak uji, boleh. Sebab ada dalam sukatan kamu. Okey. Okay, eh? Okey, soalan B. Di antara angka-angka tersebut, maksudnya dalam, 120 angka ini, cari bilangan, berapakah bilangan angka itu melebihi So sangat pasti eh, kalau kamu tengok soalan A ini ialah tak, tak ada syarat kan? Tak ada syarat. Kemudian B1, B2 ada syarat. Cikgu sangat pasti ialah jawapan B1 dan B2 tidak akan melebihi 120. Kalau melebihi, pasti salah. Cikgu tengok jawapan kawan kamu. Okey, ini 72. Kurang daripada 120. Ada harapan benda itu betul. Ini 12. Kurang daripada 120. Ada harapan dia betul. Okay. Sebab logik ni lah. Kalau tanpa syarat, mesti kita ada banyak cara. Bila dia kenakan syarat kepada kita, per, uh, cara kita akan dikurangkan. Eh. Ya. Okay. Sekarang kita tengok case pertama. Eh. Cikgu kata bilangan angka itu mesti melebihi enam ribu. So control di depan lah. Control di depan. Kalau melebihi enam ribu enam tujuh lapan, kenapa tak tulis sembilan? Cikgu nak tanya. Akhir okay. kenapa tak tulis sembilan? Sebab tak dekat nombor nah, yang dia bagi. Ya, okey. Sebab sembilan tidak dipekalkan di sini. Okey. Eh? So lepas itu kamu fikirkanlah kalau saya letak enam, okey. Saya ada lima digit Nombor enam letak di depan. So saya ada lagi empat digit tapi nak isi paru tiga. So ini empat P tiga. Betul? Okey. Nak letak enam satu cara sajalah itu letak enam. So kira tapak dua puluh empat. Dan untuk kes kedua, kes ketiga, cara fikiran yang sama. Eh? Soal tapak, nah, jangan lupa tulis eh, awak tambah. Inilah jawapan dia. 72. Sekejap. Soalan saya. Okay, betul. Okay, soalan B. Ada dua syarat di sini. Eh? Dia mesti nombor genap Dia mesti kurang daripada 3,000. Okay. So, kalau kamu tengok kita ada empat digit. Dia mesti genap genap kontrol di belakang. Di mana dia mesti apa nombor yang boleh ya? Okey, kalau nombor genap 268. 268. Kalau kamu tengok di sini cikgu tak letak 4, tak letak kosong. Alasan sama macam tadi lah, tak ada nombor tu. Okey, lepas tu kurang daripada 3000. Kalau kurang daripada 3000, 3 boleh tak? Tak boleh kan? Kita akan nampil nombor kurang daripada dia. So, logiknya sepatutnya 210. Tapi yang kita akan tulis boleh akan tulis ketiga-tiga ini ke? Tak. Kita tulis dua je lah kan sebab dua saja yang ada. Okay. So ini ialah soalan ada dua syarat punya. So bila ada dua syarat kamu kena tengoklah mana satu mungkin mana satu tak mungkin. Okay. So ada petindih tak? Oh ada petindih. okay so, uh, tapi sebenarnya sebab pendek ini satu saja nombor di sini okay aku nak buat ini pun tak salah tak salah tapi kan sebenarnya awak buat saja walaupun dia pertindih tapi sebab ini ini wajib letak dua tak ada pilihan lain ni kalau kamu tengok awak punya case satu pun letak dua case dua pun letak dua apa beza dua case ini di mana awak awak masih tetap letak dua kan So sebenarnya untuk soalan ini, awak buat macam ini pun tak salah, tak salah. Hanya sebenarnya awak boleh fikir macam ini saja. Kalau saya nak letak dua di depan, maksudnya belakang pasti tak boleh letak dua. Kenapa? Sebab dua mesti letak di depan. Dia tak ada case. Sebab dia satu-satu case, -satu sebab dua mesti di depan. Maka belakang mesti tak letak dua. Eh, okay. tapi kalau buat macam awak pun tak salah, buat macam awak pun tak salah. Hanya kalau saya, saya akan buat ini satu cara, ini dua cara, So ada lima digit, satu di depan, satu di belakang, ada tiga lagi isi di dua tempat. Cikgu akan buat macam ini. Eh, Cikgu akan buat macam ini. Okey, yang ini pun betul. Kalau kamu tengok dua-dua, jawapan dia ialah dua belas. Okey, so terpulanglah eh, mana satu kamu nak pakai. Untuk soalan B eh, dua-dua cara ini dibenarkan eh, ini pun boleh, ini pun boleh. Bergantung kepada cara awak fikir. Itu yang cikgu kata tajuk ini, Kadang-kala -kadang cara fikiran kita berbeza tapi tidak bermaknanya awak salah. Boleh. Ha. Hanya awak kena tulis kemaslah. Bila awak tulis kemas orang faham apa yang tengah awak fikirkan. Ha. Eh, kalau awak tak tulis kemas orang tak tahu. Kalau betul kurang sikit masalah. Kalau salah orang nak pakai makan tak boleh. Sebab tak faham apa yang awak tulis. Eh? Ha, macam ni okey kan. Eh? Dua-dua eh, okay. Dua -dua ini okey. Okey. Okay. Ha. Okay. Ha, okay. So nak tak nak cukup kena tunggu jawapan dua belas lah. Alamak. Uh, uh, tadi cikgu panggil siapa buat? Ah? Cikgu panggil siapa? Ah, ya, teacher. sudah afiq, hantar Afi. ke? Sudah hantar ke? Dah, dah, dah. Da. Oh, sudah. Okey, boleh. Cepat cikgu. Dah. Okey, okay, cikgu ambil cikgu. Okey. Alah, jenis-jenis cikgu tak boleh sekali ambil semua punya. Okey, ayah. Print screen. Ambil satu, terang satu. Sampai masa kita habis. Ini okay, soalan 12. Sorry ya, pagi sikit masa cikgu edit. Okay, kita tengok soalan Ya, yeah, yeah. okay, besarkan, ya. Okey, satu sekolah dipertanggungjawabkan untuk menganjurkan satu pertandingan hoki antara sekolah. Ditapati bahawa 12 pasukan akan ambil bahagian dalam pertandingan itu. Eh, ini macam soalan saya dalam latihan. Dalam pusingan pertama, 12 pasukan dibahagikan kepada tiga kumpulan. Yang masing-masingnya ada empat pasukan. Kita ada 12 pasukan, kita nak masuk dalam tiga kumpulan. So, betul lah. Okay? Satu kumpulan ada empat pasukan. Okey, pusingan pertama akan dijalankan dengan setiap pasukan dalam satu kumpulan wajib bertanding dengan pasukan lain-lain dalam kumpulan yang sama. Eh sama soalan saya. Hanya soalan saya tak tahu pertandingan apa, saya terlupa. Okey, cari bilangan cara 12 pasukan ini boleh dibahagikan kepada 3 kumpulan. So, apa yang awak buat? Okey. Kalau awak ambil 12 pilih 3 Apa maksudnya apa uh, bukan 12 pilih 3 kalau 12 uh, ada kalau awak tulis 12 C3 maksudnya ambil 12 pasukan awak pilih 3 pasukan keluar habis macam mana itu boleh jadi 3 kumpulan boleh boleh nampak idea dia 12 saya pilih 3 keluar nak nak bentuk 3 pasukan macam mana satu pasukan pun tak jadi lagi kan eh okay. So sepatutnya eh, sepatutnya awak akan fikirkan, okey saya okey. Kejap ah. Kepala saya saya sama dengan kawan awak eh, hanya cara fikiran tu. So apa yang kita perlu buat, mula-mula kita fikirkan. Okey, saya ada 12 pasukan. Saya nak pilih 4 untuk masuk kumpulan satu. Ada berapa cara? Ada 12 pasukan, saya nak ambil 4 pasukan keluar untuk masuk dalam kumpulan satu. Berapa cara? Macam nak kira? 12 C4. Ah, ha, 12 C4. Tapi kamu kena ingat ini baru siap bina kumpulan pertama kan? Kumpulan kedua belum lagi. Okey, sekarang cikgu nak sambung buat kumpulan kedua. So sekarang ada berapa lagi pasukan? Belum masuk kumpulan. 8. Ada 8 lagi. So daripada 8 itu, cikgu nak pilih berapa untuk masuk ke dalam kumpulan kedua? Ah, 4 juga. 4 So macam nak kira 8C4 Okey 8C4 Okey sekarang baru cikgu nak Bina kumpulan ketiga So kumpulan ketiga cikgu ada lagi berapa pasukan 4 4 nak pilih berapa 4 Empat. Empat. So sama ada awak tulis 4C4 ataupun awak boleh tak tulis langsung Sebab cikgu tak payahlah yang tinggal itu semua kumpulan 3 Tak payah pilih lah cikgu tak ada benda pilih itu saja 4 yang ada Ha, contohnya hari ini, baru lima orang menghadiri kelas saya. Cikgu kata saya nak pilih lima orang untuk pergi pengkir. Siapa saya boleh pilih? Lima orang ini je. Jangan tak boleh pilih. Tak ada pilihan. Ha, okay, itu, itu contohnya lah. So terpulang kepada kamu eh. Kamu boleh tulis empat si empat ataupun tak tulis langsung pun boleh. Okay, sesuka hati kamu eh. Tulis macam ini pun boleh. Okay. Ataupun siapa tulis macam ini pun boleh. 12C4, 8C4. Lepas tu belakang tu tak payah. Okay? Tak kisah mana satu kalau awak darat jawapan dia serupa. Okay, kumpulan lelaki tekan yang method 1. Kumpulan perempuan tekan yang method 2. Siapa saya cuba jawapan, siapa cakap ya? Okay, apa jawapan kumpulan uh, lelaki? Uh, method 1 jawapannya 34,650. Oh, panjangnya. Okey. Tiga, uh, so semula. Tiga. Tiga, empat, enam, lima, kosong. Enam, lima, kosong. Oh, panjangnya. Okey. Uh, method 2 perempuan. Sama ke jawapan? Sama. Ah uh, sama. Sama. Okey. Boleh eh? So tak kisahlah mana satu awak bagi. Tapi ini tak boleh lah eh? eh. 12 pilih 3. Yang lain tu ma macam mana saya nak tahu saya nak masuk kumpulan mana. Tak habis pilih lagi. Okey. Okey, B tentukan bilangan pertandingan yang perlu dijalankan dalam pusingan pertama itu. So kita akan kaji setiap kumpulan lah. Okey, kita akan kaji setiap kumpulan. So ada tiga kumpulan itu sebenarnya kawan kamu pilih tiga sebab benda itu kena buat tiga kali. Kumpulan sebab logiknya lah. Kumpulan satu pertanding berapa kali, kumpulan dua pun akan tanding berapa kali. So itu sebenarnya kawan kamu fikir satu kumpulan saja. Fikir untuk satu kumpulan saja. Lepas tu dia tarak tiga. Sebab kita ada tiga kumpulan. Okay. So untuk kumpulan, kita katakan kita ambil kumpulan pertama. So kita ada empat pasukan dalam kumpulan pertama. Untuk petanding hoki, dua, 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 pasukan akan petanding sekali kan. So betul lah. Daripada empat saya pilih dua. Kenapa C? Sebab kalau cikgu kata, okay hari ini uh, Sri Manjung bertanding dengan KDSK. Dengan cikgu kata KDSK bertanding uh, dengan Sri Manjung. Serupa je kan? So susunan tak penting. So kita pakai C. Eh? So betul lah ID ini betul. So dapat jawapan 18. Soalan apa ni? Soalan 12. Eh, dia tak ada jawapan untuk B. Tak apalah. Okey. Uh, tolong cikgu cek nilai tu saja. Tiga kali empat C dua petuga lapan belas. Betul ni je. Okey betul eh. Sebab cikgu sini tak ada jawapan. Okey kita pergi kepada soalan tiga belas. Eh cepat ni hari ni. Yalah sebab pilih atur pengiraan tak banyak. Okey. Soalan tiga belas. Ini ah, pendek aja. Okey. Besarkan sikit. Okey, Daria mempunyai sebuah kedai barangan perhiasan rumah. Pada satu hari dia mem eh ini macam pun soalan saya pernah buat eh. Menerima 14 set cawan daripada seorang pembeka. Setiap set mengandungi 6 6 biji cawan yang berlainan warna. Sekarang Daria nak pilih 3 set untuk diperiksa. So susunan penting tak? Dia nak checking. Saya cek kotak satu, kotak dua, kotak tiga. Dengan cikgu cek kotak dua, kotak satu, kotak tiga. Susunan tak penting. penting. Ha, tak. Susunan tak penting. So kawan kamu pilih C, okay? Lepas tu cari berapa cara yang pelainan yang digunakan oleh Talia untuk pilih set-set cawam itu. So cawang semua set dia semua ada empat belas. Kita nak pilih tiga set. So empat belas C tiga, betul? Okay, eh, tiga, enam, empat. Cikgu pernah jawab soalan ini. Kan nak tanya kita ke? Ke sebelum ini? Tak apalah. Okay, B. Dahlia ada satu set cawang untuk dipamerkan. Sekarang dia ambil satu set. Eh, dia ambil satu set, dia nak pamerkan. Dan susun. So, tengok istilah ni eh. dipamerkan. Disusun. Ah, ha, kita tahulah ini soalan pilih atau Secara sebaris. Ah, ha, so, kalau sebaris nanti tak adalah yang bulatang semua itu. Eh. Cari bilangan cara yang pelainan cawan-cawan itu boleh disusun dengan, okay, ada suaranya. Keadaan cawan berwarna biru tidak diletak bersebelahan cawan berwarna merah. Okay, di sini dia kata set ini mempunyai enam biji cawan yang pelainan warna. Maksudnya keenam-enam itu tak sama. Sekarang syaratnya biru dengan merah tak boleh letak bersama. Maksudnya ada dua cawan mesti diasingkan. Okay. Kita sebenarnya tidak ada formula untuk buat diasingkan kita hanya ada formula untuk buat dia mesti bersebelahan. So kawan kamu letak merah P tanda. Afiq apa maksud P tanda ni? Uh, bukan biru. Okey, bukan biru. Tapi bilang ini ya, eh, masalahnya bukan biru, ini ada banyak kemungkinan. Mana? uh, cikgu sebab, sebab ni awak kata awak nampak dua awak tak dua factoria kan awak cuba bayangkan cikgu boleh senarai untuk awak okay, awak cuba cek dua factoria berapa jawapan dia dua saja kan dua ha. kalau ikut awak cikgu boleh senarai kepada awak lebih daripada dua merah biru merah kuning merah hijau merah hitam yang kita kita ada eh dia tak nak, tak nak biru Okay, uh, coklat contohnya. Tengok, tepi daripada dua. So kita tak boleh buat macam ini ya, eh? Kita tak boleh buat macam ini sebab bukan biru ada banyak. Eh, bukan biru ada banyak. So apa yang kita boleh buat ialah kita memang kena fikirkan merah biru bersebelahan. Okay? So kalau merah biru bersebelahan, kita memang ada cara nak ikat dia. Cikgu biasanya pakai istilah ikat dia. So cara nak buat dia dua faktor dia lah. Okay, kita ada dua. Mana dua? MP ataupun BM. Eh, itu dua. Ha, mungkin M, mungkin merah baru biru, mungkin biru baru merah. Itu dua. Ha, tapi kalau awak punya P bukan biru, ada banyak kemungkinan. Okay. So, selepas saya fikirkan ini, kita ada enam cawan. Dua cawan telah ikat bersama. So, kita ada lima cawan susun di lima tempat. So, lima faktorial. So kita dapat jawapan ini. Jawapan ini ialah bilangan cara uh, cawan biru dan merah pesa uh, diletak persebelahan. Eh, kita tak ada formula untuk tidak letak persebelahan. Eh? So apa yang kita perlu buat ialah selain daripada cari ini, kita akan cari lagi bilangan cara tanpa syarat. Okay, so Afiq bilangan cara tanpa syarat maksudnya, eh tanpa syarat, tanpa cawan, tanpa syarat. Ada berapa cara? Maksudnya tak kisah susunan warna macam mana? Enam. Nah, ada enam? Faktorial lah. Okay, kira berapa? 720. 720. So untuk tahu berapakah cara merah dan biru okay, uh, tidak bersebelahan atau diasingkan tak kisahlah apa istilah awak pakai, okey, sama dengan tambah syarat tolak yang bersebelahan. So jawapan 480. Okey, 480. Boleh? Ingat ya kita tidak ada formula untuk tidak persebelahan. So, bila soalan cerita jenis yang tidak persebelahan, kita cari dulu persebelahan, kita cari pula tambah syarat, lepas tu kita tolak. Itu selalu teknik yang kita pakai. Okey, sempatkan soalan 14. Soalan 14, senang ke susah? Soalan 14. Okey, cubalah tengok sempat dah. Okey, soalan 14. Okey, raja 14 menunjukkan tujuh keping kad huruf. Tengok dulu, ada secaman dah? Tak ada, eh? Okey, lima kad dipilih. So, kita ada tujuh. Kita ada tujuh. Kita nak lima saja, bukan susun semua. Okey, untuk membentukkan kod. Kalau membentukkan kod itu soalan pilih atau ke soalan kabungan? Kalau ikut Afiq, soalan pilih atur. Betul. Kalau kok susunan penting. So, ini susunan pentingnya eh? soalan. Pilih atur lah. Okay. Cari kepala kalian bahawa kok yang dipentuk itu mengantui sekurang-kurangnya tiga huruf. So, walaupun soalan ini tanya kepala kalian, kita kena mula dengan kita cari dulu ada berapa cara. Okay. Kita cari dulu bilangan cara untuk... Susungkan pentiga huruf konsonan itu bersebelahan ya. Yeah? So konsonan ada M, N, A, L. Ada empat lah. Okay. Eh, eh. Konsonan. Apa maksudnya? Apa tulisan ini? Uh, cara. Eh, uh, masa saya ada berapa huruf? Tiga, empat. Okay. Oh, oh, so Oh, masuk awak ada tiga worker. 4 ni konsonan. Tahu tak? Tiga konsonan. Kan dia kata sekurang-kurangnya tiga. tiga. Lah, kan? Oh, awat oh. awak tengah fikir ada berapa? Sekurang-kurangnya tiga. So mungkin tiga, mungkin empat. Kenapa tak pilih lima? Sebab konsonan ada. Kat situ ada empat je. Ah ya yeah. sebab konsonan hanya ada empat. Oh okey okey okey. Ah oh, itu masuk uh, awan apa itu sekurang-kurangnya tiga. Okey. Sekurang-kurangnya tiga. So kita mula fikirkan case pertama kalau tiga saja. Okey, case kedua kalau dua empat. So kalau ada tiga kita ikat tiga. Lepas tu uh, untuk benda ini pula tapi konsonan ada empat so kita pilih empat P3 lah daripada empat kita pilih tiga eh untuk letak di sini Okey lepas tu nak isi ada tiga tempat tapi worker ada berapa? Worker ada tiga di sini sebenarnya So kita sepatutnya ada Uh, okay, masa saya tak cukup. Okay, soalan 14 ini cikgu akan pincang lagi. Ada ada sikit masalah di sini ya. Eh. Cikgu akan pincang dulu sebab cikgu ada kelas di tempat lain. Uh, bukan tidak. Cikgu ada kelas lagi. Cikgu nak sambung dengan awak tak boleh. Uh, kita sambung besok eh soalan 14 sebab banyak kena terangkan.